Saudara, sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan yang sewaktu dengannya selamat menunaikan solat isyak. Dato' Sri Ismail Sabri mengingatkan agar keputusan pembahagian kerusi pertandingan PRU15 tidak dijadikan isu. Barisan Nasional sentiasa menghargai MIC dan MCA selaku parti komponen yang setia di waktu susah dan senang selama ini. Daripada dulu, kita bersama. Waktu susah, waktu senang, MIC bersama kita. MCA bersama kita. Kekal bersama UMNO. Jadi inilah masanya kita nak menunjukkan penghargaan kita kepada pengorbanan daripada MIC dan MCA. Tegas beliau konsep keluarga Malaysia dalam mewujudkan kebersamaan dan sokongan kepada gabungan itu adalah untuk dipilih rakyat pada hari pengundian Sabtu ini.